가스가 인벤트가 할미야리 썸띵어 썸웨이라니까 썸띵어 썸웨이? 히크! 아그라스미 참! 썸웨이 지기나 부그라스야리 빌다겠네 Ustani, mungkin lap cipta lah tu cipta lah kat aku. Siapa yang dah berjaya mengetuk pintu hati kaum baik aku, BFF aku, a.k.a. kembar aku, a.k.a. adik ibu aku. Oh boy, banyak betul a.k.a. kau tu eh. Sebenarnya aku benda nak bagi tahu kau. Aku kan.